Assalamu alaikum. Suma pakaba arnisaya na sherasbi aya masannas. Jumte mo baham baham na pudlu. Mola mola ame dada ayam satu potong tipis macam ni. Satu kuih ayam. Ayam kena perar na. Gula satu cangca makan. Bismillah. Ini simpan dulu dalam 15 minit. Nanas setengah biji, bawang besar, bawang holen na satu biji, potong macam ni, slice, selai dua batang, saya kutur, bunga kentang dua batang, potong empat, cili merah dua biji dengan cili padi tiga. Potong belah saja. Lemon juice 2 cangcah makan. Daun 50 sikit untuk nak panggil. Sos tomato sos 2 cangcah makan. Sos Thai 2 cangcah makan. Cangcah teaspoon pati ayam. Soya sos kicap 1 cangcah makan. Ini semua kita mix na. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan soy sauce, pati ayam, jus lemon juice, gosengkan dulu. Masukkan air. Air itu dalam tu 4 gelas saja na. Ada perlu bertambah lagi. Panaskan kuali, tangkap minyak na. Dalam empat jam makan. Tablespoon na 4. Panaskan minyak dulu. Masukkan serai. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan bawang. Masukkan kentang. Cili merah, cili padi. Masukkan ayam ni. Dia layu sikit aja bahan-bahan ni. Masukkan ayam. Bismillah. Masukkan sekali tadinya sos tu mix tu. Nanas. Time ni boleh rasa na garam, gula, apa kalau korang boleh tambah lagi. Tadi ni aku lemon juice saya simpan sikit, boleh tambah sekarang. Okey, dah siap dah. Tutupkan gas. Kita nak hidang dulu na.